naicha. Es boba. Ini lagi nunggu di perum ramai sekali. Dulu rame sekali bro. Cencu naicha, IP. Cencu naicha. 对对. 小颗的吗？ 什么？ 小颗的珍珠还是大颗的？ 色的。 小的。 色的，对。 好， 前面一块呢？ 好。 餐厅 39号。 珍珠还是 耐久的。 哦，明白。 S&M。 Ini enak loh, tapi ya 50 kan, 60 sekarang harganya kan. Enak sih di sini. Macam-macam minumannya di sini. Ada yang dari teh, boba itu macam-macam. Ada yang beli porsi banyak itu. Masih menunggu bro. Ini minumannya. Harganya 55. Enak, okay.